Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Awalan kalam dengan salam buat junjungan khairal anam dalam selawat yang disulam alun zikir memuji sahibul alam. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang masih memberi izin kepada kita lagi pada hari ini yang tidak kita sangka-sangka Allah pertemukan kita di ruangan alam maya Facebook PKIL KWSP ini. Dan juga Allah beri keizinan untuk kita terus hidup di atas muka buminya, tak lain dan tak bukan mengharapkan redha dan pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita harapkan pengakhiran kita di dunia ini untuk menuju ke alam barzakh adalah satu pengakhiran yang baik. Yang mana maka bila baik pengakhiran kita, insya-Allah perjalanan seterusnya akan lebih mudah, insya-Allah. Selawat dan juga salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Insan hebat tiada tandingan, terpuji akhlak tiada bandingan, disegani kawan dan juga lawan, mengharap syafaat di hari pembalasan. Terima kasih saya ucapkan kepada penaja utama kita Persatuan Kaki Tangan Islam, Lembaga KWSP, khusus kepada yang dipertua Persatuan Tuan Haji Zamri Asrun yang menaja program ataupun majlis ilmu ini, dan juga kepada sahabat saya di bahagian teknikal Encik Wan Eddie Uzlan yang membantu daripada belakang tabir. Alhamdulillah, semoga semua usaha kita untuk menjayakan majlis ilmu ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan pastinya kita melakukan perkara kebaikan dan Allah akan ganjarkan dengan ganjaran yang sebaiknya, insya-Allah. Jom kita mulakan dengan bacaan Ummul Kitab terlebih dahulu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Mudah-mudahan dengan bacaan Ummul Kitab sebentar tadi mendapat keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita harapkan majlis ilmu kita pada tengah hari ini berjalan dengan lancar, insya-Allah. Seperti biasa hari Rabu kita bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Dr. Haili Abdul Hamid masih lagi membincangkan kitab yang sama, Fiqh Salat. Hari ini hari Rabu 9 Mac 2022 bersamaan dengan 6 Sya'ban 1443 Hijriah. Selama 60 minit kita akan bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Dr. Haili. Kita dah masuk hari ke-6 dah dalam bulan Sya'ban. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Hampir dah berbaki 23-24 hari sahaja lagi untuk kita masuk kepada satu bulan yang penuh dengan ujian. Pastinya penuh juga dengan keberkatan. Bila sebut dengan keberkatan ni satu benda yang hebat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, dan pasti kita yang mempelajari berkenaan dengan apa itu berkat sangatlah istimewa, terutama bila adanya dalam satu bulan ini, bulan Ramadan. Okay, kita tak nak cerita bab Ramadan, kita nak cerita bab ni berkenaan dengan fiqh salat, akan disampaikan oleh tuan guru kita sebentar sahaja lagi. Kita lihat sedikit di ruangan komen yang bersama dengan kita. Daripada Puan Khalijah, Assalamualaikum ya habibiku, lancar ucapan. Dia ya habibi tambah ku lagi. Okey, Waalaikumsalam warahmatullahi. Daripada Nur Hafizah Omar, Assalamualaikum DJ As dan sahabat-sahabat e-Tazkirah semua. Waalaikumsalam warahmatullahi. Juga kita ada Mariam Shuaib, Assalamualaikum DJ Az, Ustaz Dr. Haidi dan teman semua.
Semoga majlis ini mendapat keberkatan. Waalaikumsalam warahmatullahi amin ya rabbal alamin. Daripada Fadilah Muhammad. Assalamualaikum DJ dan semua sahabat pencinta ilmu. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kita harapkan anda yang sedang menonton boleh bantu untuk tekan button share. Kita nak lebih ramai lagi yang berada di dalam ruangan ini sebab kita nak belajar berkenaan dengan solat. Kita dah masuk kepada yang bahagian belakang-belakang dah berkenaan dengan doa kan. Benda ni sangat mempengaruhi dalam kehidupan. Bila ada solat, pastinya kena ada permohonan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu ya Allah kami menyembah dan hanya kepadamu kami mohon pertolongan. Maknanya kena jalankan betul-betul lah. Jangan lepas solat bangun buat tak tahu je dengan Allah. Ini antara golongan orang yang sombong di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Saya kira penceramah kita telah pun bersedia di belakang tabir. Sebelum tu mungkin belum terlambat untuk saya ucapkan selamat Hari Wanita Sedunia semalam. Mungkin ada yang Hari Wanita dia dapat daripada pasangan mungkin, daripada ahli keluarga, hadiah-hadiah tertentu ataupun ucapan-ucapan tertentu ataupun mungkin ada video klip yang direka untuk menghargai seorang wanita dan juga mungkin ada yang dapat hadiah, teddy bear lah, ada yang dapat bunga lah, dapat coklat lah, macam-macam. Ini semua antara bentuk penghargaan daripada individu-individu tertentu kan. Kita tak nak cerita bab tu, kita nak cerita bab fiqh solat. Ustaz Dr. Rahli dah ready dah. Takut lagi Kang, saya pula kena sambung. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz apa khabar Ustaz? Baik, alhamdulillah sihat. Alhamdulillah sihat ya. Masih lagi di lokasi yang sama, saya tengok view masih lagi di tempat yang sama dan saya cuba untuk mencari background yang lebih kurang iaitu ruangan mana indoor. Dalam saya gunakan background dalam rumah lah. Nak sama sikit dalam orang dalam pejabat kan. Okey Ustaz. Tapi hari ni memang kat pejabat Jawi lah. Oh ya ke? Sebab saya punya tim banyak kena COVID ni, positif lah. Allahuakbar. Jadi tak dapat nak sambung kerja-kerja di TPRS sana dekat Rawatus Sakinah tu. Okay, jadi duduk office dulu lah untuk hari ni. Tu kalau baju kat kubur dia lain sikit, panas kan. Kat office dia pakai kot elok lah. Okey. Sejuk sikit Okey. Boleh lah, kena sabar lah pakai kot. Ya. Okey, Ustaz Dr. Rahli, sedikit lah tadi saya bawa permulaan sebagai Hari Wanita Sedunia. Mungkin Dr. Rahli sendiri ada bagaimana nak cerita sikit apa kepentingan tentang berkenaan dengan Hari Wanita Sedunia ni. Kan kalau kita tengok berkenaan dengan banyak nasyid-nasyid yang disebutkan, wanita hiasan dunia, seindah hiasan adalah wanita salihah yang akan membahagiakan syurga dalam rumah tangga. Nanti kita sambung pada perakhiran mungkin. Okey, saya serahkan kepada Ustaz Dr. Rahli, dipersilakan. Alhamdulillah. Subhanallah. Okey, begitulah wanita. Ya, perlunya. Sebab Allah pun sebut, saya ulas sikit lah. Wanita ni, Adam pun perlukan wanita daripada asal naluri seorang lelaki. Dia tak akan mampu hidup dengan tenang melainkan dengan bertemankan wanita. Dan dari kecil lelaki mesti perlukan wanita. Perlukan seorang ibu untuk dia bernaung, menangis untuk dia mengadu. Dan rupanya bila dah dewasa pun dia perlu. Dan Allah jelaskan, sebab tu Allah kata litas kunu ilaiha, rupanya tenang lelaki pada perempuan. Subhanallah, hebatnya wanita. Ya, menjadi teman lelaki. Tanpa wanita, lelaki bukan siapa-siapa. Maka jangan sombong jadi lelaki. Akuilah diri kita bahawa kita tak mampu hidup tanpa wanita. Ya, walaupun boleh hidup lah, tapi ketenangan tu tak ada. Cukup sampai di sini dulu cerita wanita. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Uhayyikum bi tahiyyatin mubarakah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qaddara wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wan naqa wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair ya karim.
Terima kasih DJ As yang memulakan bicara, menceriakan suasana, mengambil mood suasana agar kita berada dalam suasana yang sebegini. Baik, seterusnya kepada semua yang terlibat dalam penganjuran, perjalanan, kuliah-kuliah pengajian yang dianjurkan dari ruang PKIL KWSP Facebook ini, khususnya kepada yang di-Bertua PKIL KWSP, Ustaz Tuan Haji Muhammad Zamri Asron, Juruteknik, Wan Edi Yuslan dan seluruh rakan-rakan yang lain. Seluruh warga PKIL KWSP, rakan-rakan Facebook PKIL KWSP, seluruh kaum muslimin muslimat yang bersama dalam ruang pengajian hari ini. Alhamdulillah, pertamanya kita panjatkan doa lagi. Allahumma barik lana fi Sya'ban. Ya Allah, berkatilah kami pada bulan Sya'ban. Bulan yang dinamakan Sya'ban, maksudnya yatasya'bun nas fi talabil miyah. Manusia ni ketika bulan Sya'ban lepas berpantang dalam merajak keluar, berkecamuk, bercabang-cabang. Sya'ab ni maksudnya bercabang. Kerana menggambarkan betapa berseleraknya orang Arab keluar daripada bulan Rajab mencari kehidupan semula. Kita tak kira bulan apa, selerak macam tu je lah. Bulan Rajab ke bulan apa ke, orang Melayu berselerak gitu. Kalau banjir lagi berselerak lah. Begitulah. Tak apalah, kita dengan cara kita, tapi tetap meditasi dan juga ilham, kongsi daripada baginda Nabi SAW. Doa itu, berkatilah kami pada bulan Sya'ban ini dan sampaikan kami ke bulan Ramadan, jadi inspirasi kepada kita agar hari-hari yang kita lalui adalah hari-hari yang kita kirakan, bukan hari-hari yang selamba kita tunggu bila nak habis bulan ni, bila nak habis. No, orang beriman melalui masanya dengan sedar. Watawasau bil haqq watawasau bis sabr. Alladzina amanu wa amilus solihat. 4 benda dia buat. Dia kena buat amal soleh, sambil memperteguhkan imannya, dan ada pesan-pesan tentang benda betul. Ini benda betul tentang solat, dan ada pesan-pesan tentang kesabaran. Begitulah payahnya sabar. Dia beradik-adik dengan benar. Benar saja tak sabar pun tak boleh. Kan ramai orang dah kata dia betul, aku betul. Tapi awak betul pun awak kena sabar. Sebab Allah kata itu rangkaian dia. Watawasau bil haqq. Aku betul, aku cakap dia betul. Tapi watawasau bis sabr. Maka kena sabar. Barulah yang betul tu jadi elok sampai. Begitulah dalam kehidupan ni. Untungnya kita ada suasana-suasana yang sebegini. Dan saya pun kalau tak ada ruang sebegini, saya tak akan cakap kebaikan. Kan? Cakap mengapu mungkin kat kedai makan. Sebab jenis saya santainya melawak dan sudah-sudah. Kan? Jadi siapa kenal saya, dia tahulah. Mencelah kadang-kadang, cakap-cakap suka-suka je. Tapi bila tengah hari ada pengajian, Alhamdulillah kita dapat bicara tentang agama, tentang kehidupan, tentang kebenaran, tentang kesabaran. Alhamdulillah hari ini kita dapat bersama lagi untuk sambung penghayatan tentang doa-doa selepas solat yang telah berapa minggu kita bincangkan, dan hari ini kita masuk lagi membicarakan doa yang ketiga daripada hadis Nabi SAW. InsyaAllah kita rujuk pada muka surat 379. 379, siapa yang ada kitab? Ada. Kita tahu ramai dah tak ada kitab dah. Tak tahu letak mana dah kitab tu. Okeylah, tak apalah, tak kisahlah. Janji bahagia sudah, janji masih online bersama saya, okey. Cuma kalau ada kitab tu, tengok muka suratnya 379, yang tak jumpa tak payah cari dah, dengar je. Okey. Cuma muka surat 379 ni merupakan hadis Nabi SAW, doa yang juga sangat cantik. Yalah, kalau daripada Nabi SAW ni tak ada yang tak cantik, tak ada yang tak elok. Semuanya cantik, semuanya elok. Jadi kalaulah kita dapat amalkan, dapat hafal dan kemudian amalkan setiap kali lepas solat, lagi cantik. Okay, kita tengok doanya. Doanya berbunyi begini, Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subulas salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها قابلين لها وأتمها علينا. سبحان الله.
Doa ini merupakan hadis ya daripada mulut Nabi kita Muhammad SAW yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani dan Imam Al-Hakim. Okey, jadi hadis ini bermaksud atau doa ini bermaksud Allahumma aslih, ya Allah perbaikilah. Ya. Aslih ni daripada kalimah salah. Ya. Salih, salahun, ya, aslih. Perbaikilah dzata bainina. Allahu akbar. Hubungan di kalangan kami. Subhanallah. Apa saja perhubungan yang kita ada, ya, adik-beradik, suami isteri, ya, jiran tetangga, rakan sekerja, rakan-rakan Facebook, rakan-rakan WhatsApp. Grup dalam WhatsApp tu kan ada selalu perang je. Syukur. Alangkah baiknya selalu kita masukkan doa ni, Allahumma aslih dzata bainina, ya Allah perelokkanlah hubungan antara kami. Sebab apabila dah berhubung tapi tak elok, tak baik, dia jadi satu benda yang menambah resah dalam hidup, menambah petaka dalam jiwa kita. Nak urus yang tu pula kan, member katok kita teruk-teruk, katok tahu kan, ya, orang utara punya bahasa, ya, orang Kelantan punya bahasa je katok jugalah, ya. Jadi orang dah katok kita teruk-teruk, kadang-kadang kita menjawab, bila menjawab je dan akhirnya termenung gitu, kesah je nak balik, rasa bersalah kan, rasa tak sedap hati, begitulah. Jadi kita, ya, dianjurkan agar berdoa agar selalu pandai memperelokkan hubungan sesama kita. Ya, ada orang pandai memperelokkan dengan banyak berdiam. Allahu akbar. Susah sebenarnya nak diam. Sebab kita tahu kita boleh bela diri kita. Kita tahu kita ada benda yang kita boleh cakap. Tapi rupanya cakap-cakap kita tu menambah kusut, serabut, kalut perhubungan antara kita. Subhanallah. Ya Allah, rezekikanlah kami. Aslih dzata bainina. Allahumma aslih dzata bainina, ya Allah perelokkanlah hubungan di kalangan kami. Ya, cuma kalangan dalam bahasa Melayu dia dalam kalangan, bukan di kalangan. Dalam kalangan kami. Wa alif baina qulubina, dan alif ni ulfah lah. Alif ni mesrakanlah di antara hati-hati kami. Allahu akbar. Bila dah mesra kan masuk, ya, dia synchronize, dia merge elok. Gula, tepung, air, garam masuk dalam adunan kan mesra, nampak lembut, elok je. Tambahi roti lagi. Begitulah kemesraan perlu. Allahu akbar. Bila dah semesra air kita masuk menyerap dia semua bertempat. Tapi sebab tak mesra, kita jadi batu kerikil di tengah adunan tu. Allahu akbar. Ya, garam, gula bila masuk dalam adunan dilarut, tu mesra. Tapi ada orang jadi batu masuk dalam adunan. Dia tetap bertongkol, membonjol walaupun dah berlemuh, dah bersalut dah dengan tepung tu. Tak cantik. Allahu akbar. Wa alif baina qulubina, ya Allah. Tolonglah mesrakan hati-hati di kalangan kami. Wahdina subulas salam, dan tunjukkanlah kami jalan-jalan keselamatan. Allahu akbar. Doa ni menyebabkan kita kadang melihat Allah baiknya Rasulullah mengingatkan kita. Dan sebenarnya doa ini adalah panduan hidup. Bukan untuk didoakan saja, tapi sebenarnya dia panduan buat kita. Perasan tak? Pertama sekali kita kena baik dengan semua orang. Yang keduanya kita kena mesra. Hati kita ni kenalah terima orang lain seadanya. Yang ketiganya kita minta agar kita nampak jalan selamat selalu. Ya. Wahdina, hidayah, tunjuk ni maksudnya. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas subulas salam ni maksudnya jalan-jalan yang selamat. Kita tahu kalau cakap kita gini menang. Ya. Kita cakap begini saya akan menang dan dia akan diam. Tapi selamat tak? Tak selamat. Hati dia tak selamat. Hati kita pun sakit. Walaupun berjaya menewaskan, menyenyapkan orang tersebut. Itulah. Ya, kena banyak berdoa. Wahdina subulas salam. Ya Allah, nampakkan aku jalan-jalan selamat dalam hidup ni. Ya, bukan jalan lorong-lorong, ya. Nak cilok je tak, jalan-jalan bertindak, jalan-jalan bertutur, jalan-jalan berinteraksi yang membawa selamat. Allahu akbar. Rasanya macam dah cukup 3 potong hadis ni, 3 potong doa ni untuk menjadikan kita orang yang cukup baik dalam kehidupan. Allahumma aslih dzata bainina, ya Allah perbaikilah hubungan di antara kami. Wa alif baina qulubina, ya Allah mesrakan dan mesrakan di antara hati-hati kami, ya Allah.
kita selalu tak mesra. Wahdina subulas salam, dan tunjukkanlah kami jalan-jalan selamat dalam hidup ni. Macam ni ke macam ni? Nak buat ni ke yang ni? Ya? Tapi ada orang selalu diredah dulu, kemudian dia baru menyesal. Sebab apa? Tak ada hidayah. Tak ada ihdina subulas salam. Doa selalu, doa ini, wa najjina minadh dhulumati ilan nur, dan selamatkan kami dari kegelapan-kegelapan, ya, ke tempat yang terang bercahaya. Maksud kegelapan ni luas, ya, kegelapan jahil kepada ilmu, kegelapan mungkar, dosa, maksiat kepada taat dan ibadat, ya, kegelapan dengki, dendam kepada perdamaian dan kemaafan. Itu semua, ya, jalan-jalan keselamatan yang perlu kita lalui dan kita perolehi dalam hidup. Sama doa, kita kena gerak berusaha memperolehi semua. Wajannibnal fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Dan jauhkanlah kami daripada maksiat-maksiat, kemungkaran-kemungkaran seksual, ya, yang zahir maupun yang tersembunyi. Jadi ini doa yang merangkumi semua sudut, zahir dan batin, hubungan sama diri kita sendiri dan dengan Allah dan juga sama makhluk yang lain. Allahu Akbar. Ya. Jadi segala kekejian itu kita minta agar Allah rezekikan kita dapat pergi menjauh. Wajannibna, ya, jauhkan kami al-fawahish, kekejian, ma zahara minha wa ma batan, yang zahir maupun yang tersembunyi. Allahumma barik lana fi asma'ina. Ini potongan kedua. Minta keberkatan pula. Ya, tadi minta keselamatan, ya, minta kemesraan, minta kebaikan, minta petunjuk dan terhindar daripada maksiat dan kemungkaran. Kemudian kita minta pula, Allahumma barik lana, ya Allah berkatilah untuk kami fi asma'ina, pada pendengaran kami. Subhanallah. Apa maksud berkati kami pada pendengaran ini? Ya. Apa maksudnya? Sering kali saya ulang bahawa maksud berkat adalah kebaikan yang berkembang biak, bertambah banyak. Ya. Jadi kalau kita minta keberkatan pada pendengaran, artinya agar Allah rezekikan kita ini dapat dengar benda baik. Dan bukan itu saja, daripada apa yang kita dengar tu, dia berkat, dia akan berkembang jadi baik. Tapi kalaulah daripada mula tak berkat, okey, cik sebagai contoh, benda yang positif kalau kita dengar, dia jadi berkat macam ni. Okey, dengar satu cerita tentang orang, okey, orang ni katalah dia ni dapat satu kebaikan, kawan kita dia terdapat naik pangkat lah. Maka kalau berkat dalam kita pun alhamdulillah, semoga Allah berkati rezeki, ya, kenaikan pangkat itu, kita pun doakan kebaikan dia. Tapi kalau tak berkat dekat telinga kita, jadi menanah terus tau. Kita bodek bos tu. Tu jadi tak berkat, asalnya benda positif. Okey, begitu juga sekali lagi, kalau pendengaran kita berkat, kita dengar orang umpat orang, bedah tu, ya, gatal lah tu, ya, dia tak ada fair tu dengan bos kita tu, kita dengar kan. Kalau berkat, kita kata Allah, tak apalah, kalau dia ada fair pun kita doalah dia kahwin elok, ya. Kalau tak betul, kita cakap, janganlah cakap dulu, entah kita ni tak nampak pun apa. Dia jadi positif. Kalau dapat dosa mengumpat, kita benda tak betul, dia jadi positif. Ya? Sebab itulah, sebenarnya dalam hidup kita sangat perlu keberkatan. Ya? Sebab tu Rajab pun kita doa, Allahumma barik lana fi Rajab. Sya'ban pun, Allahumma barik lana fi Sya'ban. Ya, makan pun, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzaban nar. Lapar terus doa makan tengah-tengah hari ni, Ustaz. Okey, tapi tengok, telinga pendengaran pun minta keberkatan supaya apa? Lahir keberkatan, lahir kebaikan. Tak kira apa yang datang kita dengar, nak halang macam mana? Dah sebelah bersembang dengan Joya, telinga kita memang terbuka macam tu. Takkan kita nak pasang menutup telinga lah. Kenapa? Orang tutup. Tak larat aku dengar kau ngumpat hari, dosa banyak, Syekh. Kita orang menengok kita pun menyampah poyo teruk Muhammad ni. Tak perlu macam tu. Tapi kalau berkat ada pada diri kita, semuanya jadi positif. Nampak? Sebab kita ada paduan agama.
Dan tentu saja berkat ni bermula dengan faham agama, ya, sebab dia berkat ni kebaikan yang berkembang dan asasnya kena ada benda baik. Kalau tak ada benda baik, tak ada ilmu baik, tak ada cara tindak baik yang ada maklumatnya dalam diri kita, macam mana kita nak jadikan benda tu berkat? Tak boleh. Ya. Jadi sebab itu kena ada asas kebaikan, iaitu ilmu, ya, syariat, panduan hadis Quran, agar kita dapat membina keberkatan dalam kehidupan. Berkat pendengaran. Tengok diri kita. Agak pendengaran kita banyak berkat tak? Kalau benda cerita baik pun jadi sampai kat kita jadi buruk, memang tak berkat langsung lah bang. Minta maaf kak. Ya. Minta maaf kak. Dan kena nangis banyak lah. Ya, ya Allah, Allahumma barik lana fi nafsi. Ya Allah, berkatilah aku pada diri aku. Ya Allah, kesian aku. Ya Allah. Yalah, kadang-kadang perasan tak kita ni dengar cerita apa pun tak ada yang elok. Dengarlah cerita orang bagus macam mana tu. Dia tu sekarang bagus dah semayang. Alah. Baru yang kau tengok seminggu lagi. Ya Allah, cubalah berkat sikit hidup ni. Tak ada yang positif ke dalam hidup kita? Dan percayalah, rugi tau. Siapa yang terus berterusan macam ni memang rugi. Ya, bayangkan kalau kita mati dengan perangai macam ni. Ha, notice terus ni. Kalau kita mati dengan perangai macam ni, orang kata, Allah, kesian. Aku tengok dia dulu. Aku sembang apa tak benar benda baik. Semua jadi negatif dengan dia. Begitulah bila tak ada keberkatan. Ya. Kemudian kita doa lagi, wa absarina, pada penglihatan kami, subhanallah. Bila berkat, nampak dosa terus tunduk. Tapi bila tak berkat, nampak dosa terus menyala mata. Makin jegir pula Ustaz. Allahu Akbar, payahnya. Sebab mata ni kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, nampak orang susah, ya, bukan menjeling atau larikan pandangan. Nampak susah, terus redupkan pandangan mata, tengok, dengar, subhanallah. Dengan isteri mengadu, ya, cuba duduk, dengar, tengok juga. Allah, payahnya nak buat. Kadang-kadang dah tahu dah isi nak cakap apa kan. Dengar dulu. Cuba. Ya, itu keberkatan. Sebab apa? Panca indera yang Allah bagi ni memang untuk interaksi. Dan ia semua daripada Allah modalnya. Cuma kita akan dinilai atas cara dan tindakan kita menggunakannya. Maka yang boleh membantu agar kita selamat penggunaan panca indera ni adalah dengan keberkatan. Ya, kita nampak laluan kebaikan. Bila berkat ni Allah rezekikan kita nampak benda-benda baik yang perlu kita buat bersama dengan kurniaan. Sebab ada orang tak nampak. Allah ingat Imam dekat surah Al-Aslahiyah tu. Tak nampak kan? Imam Zaki tapi bacaannya bagus, orangnya tenang, redha. Kan? Dia tak berkat pun tak apa pandangan dia sebab dia tak nampak. Tapi kita ni ada penglihatan, ada pendengaran, takut tak ada kebaikan langsung, tak ada keberkatan langsung dalam penglihatan kita. Maka pendengaran dan penglihatan yang berkat juga akan bawa kita untuk siasa mentaati Allah, dengar benda-benda baik. Ni, ya, tuan-tuan yang hadir dalam kuliah hari ni dah dapat keberkatan lah tu. Telinga tuan-tuan dah sudi dengar kuliah. Mata tuan-tuan dah sudi, ya, menatap, ya, kuliah-kuliah pengajian macam ni. Walaupun yang datang ni ustaz-ustaz macam saya je lah. Ya kan? Tak apalah. Yang penting kontennya. Kita bukan nak tengok ustaz ni sangat. Tak payah tengok saya tuan-tuan perempuan. Ya. Tapi jangan gelapkan skrin, nanti tak dengar suara pula. Adab je lah. Macam tengok benda lain lah. Ya, sambil telinga dengar ke sini pun tak apa. Sebab apa? Itulah tanda keberkatan, kesyukuran bila mana Allah Subhanahu Wa Taala berikan kita pendengaran, penglihatan, kita halakan, ya, kita kembangkan kepada kebaikan. Wa qulubina, berkatilah untuk kami pada hati kami. Allahu Akbar. Hati ni raja. Bayangkan kalau rajanya tak berkat, berkarat, kan? Asyik perasan lah dalam hidup kita ni, perasan tak? Ada orang yang kita cakap apa dengan dia tak ada benda baik jadi, tak baik je. Ya. Sebab apa? Hatinya berkarat. Hatinya tidak berkat. Tapi kalau hati orang tu berkat, Allahu Akbar. Ya. Saya suka cerita mak mertua saya. Mak mertua saya, tuan-tuan masuklah cerita apa pun buruk pasal anak ni kadang-kadang dia akan positif kan. Tu hati berkat. Ceritalah apa pun. Nanti dia akan positif. Alah, tak apalah. Dia kan macam tu. Ya. Dia tu niat dia baik. Ini dia tu macam tu sebab macam ni, macam ni. Dia positif kan. Beruntunglah saya dapat mak mertua macam tu. Ya. Sebaik seorang, dua orang. Seorang dah meninggal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi begitulah. Ya.
Moga-moga Allah Subhanahu wa taala rezekikan kita keberkatan dalam hati, agar semua benda yang kita lalui dapat mencetuskan kebaikan, memulangkan kebaikan pada diri kita, dan di situlah kita dapat ganjaran kebaikan. Wa azwajina, dan juga apa dia ni, dan isteri-isteri kami. Artinya mohon keberkatan pada isteri yang kita miliki. Ya, azwajina ni sebenarnya maksudnya pasangan hidup lah. Zauj ni pasangan. Ya, artinya kalau doa ni dipanjatkan oleh seorang lelaki untuk isteri dia, tapi kalau doa ni dilafazkan oleh seorang perempuan, dia untuk suami dia. Maka ya, Rasulullah mengajar kita agar mendoakan keberkatan untuk pasangan hidup kita. Sebab apa? Kita berkongsi dengan dia. Kalau banyak kebaikan yang dia bawa dalam hidup, maka kita lah juga dapat habuan sama. Ya, tapi kalau tak ada keberkatan dalam hidup suami atau isteri kita, kita juga terpaksa bersusah payah untuk melepaskan diri daripada kekalutan hidup yang dia bawa. Maka sebab itulah doakan keberkatan pasangan hidup kita. Antara doa baiknya inilah dia. Allahumma barik lana fi azwajina. Ya Allah, berkatilah untuk kami pada pasangan hidup kami. Ya, moga-moga Allah rezekikan kebaikan untuk kita. Sebab kita mengaji, kita menuntut ilmu, kita belajar, kita inginkan kebaikan, kita cuba melakukan kebaikan. Dan apa yang Allah rezekikan kita harap dia berpanjangan. Ya. Alhamdulillah. Seterusnya, wa dzurriyyatina, dan juga zuriat keturunan kita, kita minta juga agar Allah berkati. Ya. Berbalik pada maksud berkat tadi lah. Berkat ni maksudnya pertambahan kebaikan. Anak-anak kita ni kalau berkat, Allahu Akbar, kita tengok makin tenang. Kita cakap sikit kebaikan banyak. Ada anak-anak yang berkatnya terlalu banyak. Ya. Sensitivitinya terlalu tinggi. Tampak maknya murung, dia tolong datang dekat. Dia tolong picit badannya, picit kaki dan sebagainya. Tolong pandai kemas rumah. Pandai. Itu keberkatan lah tu. Ya. Pandai pula ya, bantu kepayahan keluarga dan sebagainya. Menenangkan kita, mendoakan kita sampai akhirat nanti. Allahu Akbar. Jadi jangan lupa untuk berdoa keberkatan untuk anak-anak cucu kita, agar ya, limpahan keberkatan yang datang melalui mereka itu dapat kita nikmati bersama. Jadi doa potongan kedua ni memohon keberkatan pada 5 perkara. Pendengaran, ya, agar kita sentiasa jadi positif dengan apa yang kita dengar. Yang kedua penglihatan, ya. Yang ketiga hati. Ya, memang banyak hadis yang berkait dengan 3 sumber ini. Rasulullah pernah sebut, Allahumma afina fi badanina, Allahumma afina fi sam'ina, Allahumma afina fi basarina. Pendengaran, penglihatan ni memang panca indera yang berkait rapat untuk seorang tu jadi baik atau tidak. Di samping hatinya. Wa azwajina, dan juga kita minta yang keempatnya keberkatan pada pasangan hidup kita, suami isteri, dan juga minta keberkatan pada anak-anak cucu kita, zuriat keturunan kita. Bila berkat, segalanya jadi baik. Bila berkat, anak-anak kita nanti adalah anak-anak yang mengerjakan, mendirikan salat. Ya, menjaga syariat. Terbaik adik-beradik walaupun mak ayah dah dah tak ada. Itulah yang sangat kita harapkan. Seterusnya potongan ketiga pula, ya, doa ini menyebut wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, dan terimalah taubat kami. Ya, ampunilah dosa-dosa kami, sesungguhnya Engkau Maha menerima taubat lagi Maha penyayang. Allahu Akbar. Rasulullah ajar kita agar sentiasa bertaubat. Sebab kita makhluk yang memang sentiasa berdosa. Senang sangat melakukan dosa. Senang sangat terjemuh dan terjebak dalam dosa. Sebab itu kita kena banyak bertaubat. Ya. Wa tub alaina. Kita istighfar, astaghfirullahalazim wa atubu ilaihi, kita sebut lagi kat sini pun Rasulullah ajar lagi wa tub alaina. Sebab apa? Rasulullah tegas menceritakan bahawa kullu ibnu adam khata'. Ya. Setiap anak Adam dia banyak buat salah. Bukan buat salah je, banyak. Khata' sirah mubalaghah. Ya, satu lafaz Arab yang menyebut bahawa benda yang sangat bersangatan pada satu benda. Khata' sangat salah, artinya sangat banyak buat salah. Ngaku tak ngaku, begitulah kita. Rasulullah kata. Dan Rasulullah bagi panduan, wa khairul khatta'in,
Dan sebaik-baik orang yang dah banyak buat salah ni at-tawwabun, orang-orang yang banyak bertaubat, bukan taibin, at-tawwabun, ya tu banyak kali bertaubat, dah banyak buat salah. Itulah manusia. Manusia memang kerjanya begitu, ya, tersilap bertaubat, silap bertaubat, silap berazam untuk kembali berjalan di atas landasan ketaatan pada Allah Subhanahu Wa Taala dan memohon ampun padanya. Seterusnya kita sebut waja'alna syakirina li ni'matik, ya, dan jadikanlah kami orang-orang yang bersyukur dengan nikmatmu, muthnina biha, menyanjungi akan dia, ya, mensyukuri dan memuji, memuja, menyanjungi, menghargai pemberian Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita pun tahu syukur itu, ya, adalah satu gambaran jiwa yang menghargai kurniaan Allah Subhanahu wa taala, ya, dan jiwa yang sebegitu akan mengerahkan seluruh anggota lain untuk membuktikan kesyukuran dengan pelakuan ibadat dan taat. Jadi syukur tak pada dengan hanya alhamdulillah, itu lidah, ya, tapi hati kena mengakui tentang kurniaan Allah dan juga seluruh anggota yang lain kena memperagakan ketaatan pada Allah Subhanahu wa taala. Kena cubalah jadi hamba yang selalu mengerjakan ketaatan, menghindari maksiat. Syukur itulah taat setiap tempat, setiap waktu. Syukur itu dapat dilihat pada sikap dan tingkah laku. Marilah bersama kita bersyukur. Begitulah. Qabilina laha, yang menerima, mengiktiraf nikmat itu dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi begitu. Kita kena menerima bahawa nikmat ni dari sisi Allah Subhanahu wa taala, maka kita akui, ya, agar kita dapat memberikan hak ketaatan pada Allah Subhanahu wa taala dengan, ya, perakuan itu, penerimaan itu maksud penerimaan. Jadi, ya, dan doa ini akhirnya disustuli dengan wa atimmaha alaina, wa atimmaha alaina, dan sempurnakanlah nikmat itu untuk kami, ya. Sempurnakan nikmat itu ke atas kami, maksudnya kita minta nikmat itu biarlah jadi nikmat yang membawa kita kepada redha Allah. Kita tak mahu jadi orang yang penuh dengan limpahan nikmat material tanpa nikmat limpahan iman dan ketakwaan padanya. Ya, sebab kesempurnaan iman itu bila mana bawa pada Allah, dan nikmat tak akan bernilai apa-apa kalau makin membawa kita kepada kehancuran, ya, kehancuran keimanan kita, ya, keruntuhan akhlak dan budi pekerti kita, khususnya dalam hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan sama makhluk. Jadi doa ni agak panjang, ya, tapi walau bagaimanapun kita bacakan, ya, dan kita cuba hafal kerana maksudnya sangat hebat. Ya, antaranya berkait dengan diri kita dan antaranya juga yang berkait dengan manusia-manusia yang hidup bersama dengan kita. Sebentar lalu saya bacakan bersama dengan terjemahan. Allahumma aslih dhata bainina, ya Allah, perbaiki kita hubungan sama kami. Wa alif baina qulubina, dan mesrakanlah hati kami. Wahdina subulas salam, dan tunjukkanlah kami jalan-jalan selamat dalam hidup ini. Wa najjina minadh-dhulumati ilan nur, selamatkan kami dari kegelapan kepada cahaya. Wa jannibnal fawahisha ma dhahara minha wa ma batan, dan jauhilah kami daripada kekejian yang nyata maupun yang tersembunyi. Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina. Ya Allah, berkatilah untuk kami pada pendengaran dan penglihatan kami. Wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina. Begitu juga berkatilah pada hati kami, pasangan-pasangan hidup kami, dan anak-anak cucu zuriat kami. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, dan terimalah taubat kami, sesungguhnya engkaulah Tuhan yang Maha menerima taubat lagi Maha Pengasih. Wa ja'alna syakirina li ni'matik,
muthnina biha. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hamba yang bersyukur terhadap nikmat-Mu dan memuji, menyanjungi nikmat tersebut. Qabilina laha, menerima dan mengakui, mengiktiraf nikmat itu dari sisi-Mu, ya Allah. Wa atimmaha alaina, dan sempurnakanlah kesempurnaan nikmat itu kepada kami, ya Allah. Itu doa yang pertama. Ya, riwayat Al-Hakim dan At-Tabrani. Kemudian mari kita tengok doa yang agak lebih popular daripada doa tadi. Yang doa ini juga memohon kebaikan dunia akhirat, ya, urusan agama dan kehidupan kita. Ya, moga-moga ya, doa ini dekat dengan kita. Ya, doa ini antara doa yang indah maksudnya dan susunan ayatnya daripada mulut baginda Nabi SAW. Ini juga di antara doa pilihan saya. Ya, waktu saya rajin, bukan rajin lah, masa saya bertugas jadi imam dulu memang saya rajin baca doa ini. Ya, doanya berbunyi Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri. Muka surat 380. Untuk Pak Imam dia akan baca Allahumma aslih lana. Kita ambil lafaz ramai lah ya. Sebab tadi pun Allahumma aslih dzata bainina. Dan tak salah tuan-tuan, ya, kalaupun kita baca doa tu bersendirian, tapi kita niatkan untuk ramai agar doa itu merangkumi anak, cucu kita, adik-beradik kita, suami dan pasangan hidup kita. Nah, begitu. Ya. Jadi kalau kita baca Allahumma aslih li dini, ya Allah, elokkanlah, perbaikilah untuk aku agamaku. Ya, berbanding dengan kita baca Allahumma aslih lana dinana, ya Allah, elokkanlah untuk kami agama kami. Dia maksudnya lebih luas lah. Saya suka begitu. Jadi walaupun kita solat bersendirian, kadang-kadang kita baca dengan lafaz jamak, lafaz ramai, kita niatkan untuk siapa sahaja yang hidup bersama dengan kita. Antaranya orang-orang yang paling dekat, anak-anak isteri kita, ya, suami dan anak-anak kita, jiran tangga kita, rakan-rakan kita. Bayang kat office, kita niat untuk kawan kita kat office, walaupun doa sendirian. Bayang kat rumah untuk ahli keluarga kita. Begitulah. Bayang kat masjid untuk semua kaum muslimin muslimat. Begitu niat kita. Jadi saya terus ambil lafaz jamaknya Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu umurina ataupun ismatu amrina. Ya, dekat bab nota bawah tu dia dah terjemahkan atau dia dah ubah, dia pindah daripada kalimah seorang untuk bacaan ramai. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina. Maksudnya, ya Allah, perbaikilah untuk kami agama kami yang ia merupakan ismah, pemelihara, pegangan, ya, urusan hidup kita. Ismah ni pegangan, ya, pemelihara. Artinya kita apa-apa rujuk agama. Kita apa-apa dibentengi oleh agama. Ya. Kenapa kita tak makan benda yang haram? Agama. Kenapa kita tak buat benda ni? Sebab agama. Tu ismatu amrin. Ya. Jadi kita nak apa? Ya Allah, perelokkanlah, perkemaskanlah, cantikkanlah untuk kami ni agama kami. Agama ni bukan syariat tu. Syariat tu memang dah elok ni kat dalam diri kita, pengamalan pada diri kita ni. Ya. Semayang elok tak? Semayang tu memang dah elok macam tu. Hubungan kita dengan Allah tak? Kita yang kerjakan semayang. Puasa nanti bulan Ramadan. Ya. Doa kita, ibadah kita, makan minum kita, cara bekerja kita, cara bercakap kita. Itu semua agama kita. Ya. Bila ada berkait dengan syurga dan neraka, pahala dan dosa, itulah cerita agama ni. Ya, ada perkiraan. Jadi kita minta agama kita ni, kalau dalam bahasa Arab, din tu maksudnya ketundukan seorang pada satu benda. Lifestyle dia, rujukan, bertindak dia. Itulah agama. Agama ni cara hidup lah. Ya Allah, kalau kita jemah bahasa Melayu, ya Allah, perbaikilah untuk kami ni cara hidup kami,
ya, iaitu cara hidup Islam ni yang dia merupakan pegangan pemeliharaan urusan hidup. Wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna. Dan perelok, tadi agama ni minta perelokkan untuk kami pula dunia kami ni, hidup kami di dunia ni. Sebab apa? Ya, allati fiha ma'ashuna, kerana kat sinilah, padanya lah tempat kehidupan kami. Kalau agama tadi merupakan asmah, pemelihara urusan hidup. Ya, urusan apa semua rujuk agama. Dunia ni nak minta elok juga sebab apa? Sebab kat sinilah kami berkehidupan. Yalah, kalau tak elok, tak cukup makan pun susah juga. Nak jadi hamba Allah Subhanahu Wa Taala, nak jadi orang baik, nak buat ketaatan. Ya, kalau gaji tak ada pun, kerja tak ada pun, menyusahkan orang lain, nasib hutang sana sini. Itu maksudnya. Ya, kebaikan di dunia. Semua keperluan dan kecukupan, kepentingan dunia ni agar Allah perelokkan. Ya. Begitulah. Wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna. Ada lafaz mengatakan ilaiha ma'aduna pun ada juga. Ya, dan perelokkanlah untuk kami akhirat kami pula. Minta agama elok, minta dunia elok, minta akhirat elok. Sebab apa akhirat elok pula? Fiha ma'aduna. Kerana kat sanalah tempat kembali kami. Ya. Baik ke tak baik ke, ke akhirat kena pergi juga. Jadi ni kerisauan kita, ya. Jadi kita minta semuanya jadi baik, ya. Jadi sebab tu saya kata doa ni cantik. Allahumma aslih lana dinana, ya, agama dulu. Kemudian wa aslih lana dunyana. Kemudian wa aslih lana akhiratana. Minta baik dunia, akhirat dan juga, ya, agama. Sebab apa? Akhirat tempat kembali. Kalau tempat kembali kita tak elok, susah kita. Kan? Masuk tempat kembali yang elok tu syurga lah, insya-Allah. Waj'al hayata ziyadatan lana fi kulli khair. Ini pun touching. Jadikanlah kehidupan yang sedang kami hadap ni, ya Allah, ziyadah, pertambahan. Lana, untuk kami, fi kulli khair, pada kebaikan. Bukan tambah umur tapi tambah dosa, buat apa? Itu maksudnya. Pertambahan kebaikan dalam hidup ni adalah maksudnya bertambah pahala dan juga kelayakan untuk mendapat rahmat Allah sampai ke syurga sana. Jadi doa ni sangat penting pada saya. Ya, sebab tu bila jumpa doa-doa yang touching begini, saya akan terus hafal dan saya akan amalkan. Ini antara doa yang memang kita baca selalulah. Waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Ini yang paling touching. Ya, waj'alil mauta rahatan lana. Tadi hidup kan, hidup ni biarlah jadi ruang bertambahnya banyak kebaikan. Habis bila mati pasti waj'alil mauta rahatan lana. Maka jadikanlah juga mati nanti kerehatan untuk kami min kulli syarr, daripada segala kejahatan. Kejahatan orang kata, kejahatan azab kubur, kejahatan sebagai calon neraka, wal'iyadu billah. Kejahatan nama buruk, Allah. Kejahatan tinggal zuriat yang tak elok, subhanallah. Jadi ini semua benda-benda yang kita harapkan kita lepas bebas, rehat nanti bila mati. Jadi, ya, saya anjurkan antara dua doa hari ni, kita baca doa yang kedua ni agak pendek, jadi tolong hafal. Ya, hafallah sekejap. Ya, snap gambar ke macam mana, ulang selalu ke. Ya, sebab doa ini merangkumi agama, dunia, akhirat, ya, hidup dan mati. Cantik sangat doa ni. Kalau tuan-tuan bayangkan balik semua, dengar lafaznya, Allahumma aslih lana dinan alladhi huwa ismatu amrina. Yang mintalah dunia agama ni jadi pemegang urusan hidup kita. Wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna. Perbaiki dunia kami ni sebab kami hidup kat sini. Wa aslih lana akhiratana allati ilaiha fiha ma'aduna. Ya, perbaikilah untuk kami pula akhirat kami sebab kami nak balik nanti ke sana. Waj'al hayata ziyadatan lana fi kulli khair. Saya tiap kali baca ruang ni, saya akan penuh, tiba-tiba terdetik dan kita rasa, ya Allah, mintalah benda ni jadi. Jadikanlah hidup yang masih berbaki ni pertambahan kebaikan untuk kami. Kan? Apa guna hidup kalau tak ada kebaikan tambah? Makin orang geram menyampah kita. Saya buat dosa je tak sudah-sudah. Waj'al mauta rahatan lana min kulli syarr. Dan jadikanlah nanti kematian yang pasti itu kerehatan buat kami dari segala kejahatan, ya, daripada semua keburukan. Wal'iyadu billah. Cukup sampai di sini dua doa yang kita bicarakan pada tengah hari yang agak cerah ni. Alhamdulillah, tapi kita tak tahu kan.
tengah hari nampak macam cerah, petang hujan mencurah-curah. Jadi kita apa jelah bersama dengan redha dan pasrah pada Allah Subhanahu wa taala. Okey, jadi moga-moga dua doa yang kita bicarakan pada hari ini sikit sebanyak menambah lagi watak-watak kehambaan untuk kita rayukan dengan penuh rasa kehambaan, harapan pada Allah. Kita suka sangat kalau doa yang kita baca tu kita hayati dan fahami, dan jangan terus berdoa hanya omong-omong yang burung kakak tua yang dia sebut dia pun tak faham kan. Jadi cukuplah dengan Tuhan kita bersandiwara lama sangat dah. Hari ini kita dah makin memahami doa-doa yang baik. Moga-moga Allah rezekikan kita untuk dapat mengamalkan. Terima kasih atas tumpuan semua yang bersama dalam ruang yang terbatas hari ini. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala rezekikan kita kebaikan yang berpanjangan, keberkatan hidup sampai hujung nyawa kita insya-Allah. Kembali kepada DJ Azmarul Senika. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz Rahili membincangkan dua doa yang dipetik daripada hadis baginda sallallahu alaihi wasallam. Sangat menarik doa ni yang biasa masyhur kita dengar berkenaan dengan doa ni, dan pastinya apa yang disampaikan oleh baginda satu doa yang cukup bagus bagi kita merangkumi dalam kehidupan, dalam perjalanan kita dan juga untuk menuju ke hari akhirat nanti insya-Allah. Dan juga Ustaz Dr. Rahili, kalau boleh kita raikan ada beberapa soalan di ruangan komen, boleh ya? InsyaAllah. Okey, kita pergi pada soalan yang paling ringkas dahulu daripada Sayang Suraya Kasim. Ustaz minta share nama doa tu. Terima kasih. Apa nama doa khusus bagi doa tadi tu Ustaz? Nama doa ni, saya pun tak pernah nampak lah doa ni ada nama pula. Doa ni kebanyakannya bila sebut aslih tadi minta kebaikan. Ya. Kalau nak cari kat Google, berani tag saya. Saya tolong carilah, nanti saya share dekat grup, okey? Macam ni lah saya. Nanti kita tengok kat Facebook, saya tolong share doa ni. Potongannya saya cari betul-betul. Dan sebab nak cari nama, saya tak dapat nama dia sebenarnya. Tapi doa ni maksudnya doa memohon kebaikan yang menyeluruh. Agama, dunia, akhirat. Ya, kebaikan hidup dan mati. Yang doa yang kedua je lah saya fokus sebab doa yang pertama tu agak panjang walaupun baik juga, tapi kita fokus yang kedua ni insya-Allah. Hadis riwayat Muslim, hadis sahih ni. InsyaAllah Sayang Suraya Kasim saya akan cubakan dan perkongsian tu semualah nanti dekat ruang tu. Dekat ruang Facebook kita nanti. InsyaAllah. Okey, so dapat saya jawab dulu. Okey, tak apa. Okey, baik Ustaz, terakhir ni kita raikan ada soalan yang kedua daripada Puan Khalijah. Assalamualaikum Ustaz. Naluri ibu selalu betul. Ada kalanya menjadi kesangsian pada anak-anak. Adakah naluri ini satu anugerah dari Allah? Mohon penjelasan Ustaz. Okey. Manusia memang diresikan dengan naluri, okey? Ya. Tapi kita kena tahu bahawa naluri juga kena dipandu dengan syariat. Okey? Dipandu dengan syariat. Kalau dia hanya bisikan dan memang membawa kepada kebaikan, wajar kita teruskan dan anak-anak wajar menghormati dan memikirkan, menerima benda tu kerana dia tahu itulah sumber keberkatan hidup dia. Namun si ibu juga kadang-kadang jadi bergaduh dengan anak-anak ni selalu sebab apa? Ibu dia kata, ibu dia cakap, tapi kadang-kadang benda yang ibu cakap tu susah nak buat. Kadang-kadang tak menasabah. Kadang-kadang ketinggalan zaman, jadi anak-anak jadi gaduh kan, Jadi pada saya ibu-ibu hari ni kena bijak. Sebab apa? Kadang-kadang kalau kita terlalu rigid atau terlalu ketat sangat dengan kita punya keibuan tu, dengan kita rasa kita dapat sumber-sumber yang baik, lalu kita nak sangat anak kita ikut kita sehingga anak kita tak dapat pula nak ikut dan kemudian kita merajuk, kita rasa terasa dan kita rasa anak kajian ini anak ada haka. Sampai ke situ mungkin, atau mungkin tak sampai ke situ pun. Tapi ada satu kerugian kalau ibu-ibu merajuk ataupun ibu-ibu tak dapat menyampaikan hasrat tu dengan tepat, kemudian anak tak dapat berjayakannya, kita rasa itu. Ingat apa yang kita rajukkan, apa yang kita katakan tu anak kita juga. Okey. Jadi yang ini saya suka mak saya. Mak saya dia tak akan buat benda-benda ataupun untuk benda-benda yang menyusahkan anak. Itu rezeki saya lah kan. Bagus, mak baik kan, alhamdulillah lah. Mak saya memang dia tak apa ikut engkau lah, yang senang kau je.
Tapi ada orang ibu dia kata, mak suka sampai kadang-kadang nak kahwin kan, naluri mak. Lah bagus. Kenapa kau boleh joya? Kalau mak saya senang, kau suka siapa? Kau bang, kau dah jadi bini kau pandai urus. Begitu. Saya terus menjuru pada realiti macam tu kan. Tapi saya tak kahwin dengan joya lah. Itu contoh. Okay. Jangan tanya pula, Ustaz, isi nama joya. Kau jangan buat hal pula. Bukan nanti jadi marah pula. Bini aku ni, bini dua-dua ni nama seorang Azizah, seorang Imah je. Ada joya. Okey. Jadi ceritanya, ya, sebab itu saya selalu pujuk mak saya. Sebab saya pun ustaz kan, saya kata mak kalau marah dekat anak mak pun, kata mak tak puas hati, mak jangan marah tau. Kalau mak marah, ya, petaka tu jadi pada anak mak tu. Habis, macam mana mak kata? Mak doa je. Dan mak senang apa-apa anak yang gagal, anak yang kurang baik tu mak doakan je. Mak kena jadi ibu yang melapangkan. Sebab, ya, kalau mak tak meredai anak mak, kecelakaan tu pada anak mak. Dia tu siapa? Anak mak juga. Macam seorang suami kan, selalu dia belagak. Dia kata apa? Aku tak redha kau sebagai isteri aku. Kau dapat apa kau tak redha dia? Tapi bila mana kau meredai isteri kau, ya, keberkatan, kebaikan isteri kau tu dapat balik pada kau. Ya, pasal tak? Kita ni kadang-kadang memanglah hak derhaka, ya, melawan anak tu semua jadi masalah. Tapi kalau benda yang kita boleh tolerate, itulah Ansu, kitalah proaktif. Kitalah jadi suami yang cakap, Alhamdulillah, insyaAllah, abang redha dengan kuat. Gitu. Sebab bila mana isi yang diredai, malaikat doakan dia. Dia tu siapa? Dia sendiri kita. Dia akan beri kebaikan pada kita. Tapi kalau kita senang cakap, saya tak redha dengan awak, entahlah hidup saya bila. Lepas tu, awak hidup dengan dia. Itu sama juga anak-anak kita. Ya. Dan suluhlah anak-anak kita yang tahu kalau dapat semua anak macam DJ As ni, tak apalah, nyaman lah kau. Kan? Tapi kalau dapat yang jenis main motor je, main game je, main subuh pun tak bangun, yang tu tolong doa, ya Allah, anak bertuah. Pasal tak mak kita dia sebut anak bertuah? Itu doa tu. Dia nak cakap anak malaon mana lah ni kan. Ni sebiji macam bapak kau lah ni, tapi dia tak cakap anak bertuah, jangan dia sebut. Sebab apa? Itulah doa. Saya suka menjawab satu benda dengan proaktif. Ya. Jadi, okey. Jadi ibu yang dapat ilahan rasa, dia kena suluh sebelum dia cakap dengan anak dia mampu buat tak? Ya. Kalau anak dia mampu buat, dia deliver dengan baik dan dia ceritakan hasrat dia ataupun apa yang dia rasa tu. Tapi kalau dia rasa anak dia jadi beban dan tak mahu, anak dia ada pilihan lain ataupun ada tindakan lain menyebabkan hubungan tak baik, lebih baik. Macam malam tadi ke saya sempat tengok drama balik kuliah, tengok ada ibu yang alau anak dia kan. Aaron Aziz Songsang tu. Sempat tengok tu. Kan mak dia kata, pergi kau keluar. Tak betul tu cerita Melayu tu. Anak dah buat salah, kau bagi semangat. Kau jangan jejak rumah aku lagi. Cerita Melayu tu lah skrip dia. Tak seronok bang. Ya. Orang Islam ni kena pemaaf. Orang Islam ni kena memberi peluang. Allah ni tawab. Kita mau jadi mak, jadi ayah, jadi suami, takkan tak boleh maaf langsung pada anak. Tapi itu berlakonan lah kan. Tapi kalau ada ibu-ibu yang macam itu, rugilah. Rugi pada dia dan rugi pada anak. Sedangkan ruang tu Allah beri kuasanya pada kita untuk meredhakan aja. Wallahualam. Terima kasih banyak Ustaz Dr. Ahli memberi penjelasan yang secara umumnya apapun naluri itu berpandukan syariat dan jangan banyak sangat tengok drama mempengaruhi juga Ustaz Dr. Ali ya. Okey, baik, kita pergi kepada soalan terakhir untuk meraihkan daripada Mariam Shuaib. Assalamualaikum, mohon pencerahan bagaimana solat didirikan sebelum perintah solat 5 waktu semasa peristiwa Isra Mi'raj. Terima kasih. Bagaimana Ustaz Dr. Ali secara ringkasnya? Okey. Sebelum Rasulullah lahir, ya, ada din Al-Hanif atau Dinul Hanifiyah, iaitu orang-orang yang direzekikan memang dia tak sembah berhala dan ibadah dia diwarisi pada Nabi-Nabi dahulu, ada amalan-amalan solat yang tertentu. Dan ketika awal Nabi SAW menerima wahyu, sebelum datangnya peristiwa Isra Mi'raj pada tahun ke-11-12 Hijrah, kenabian tu, ya, Rasulullah telah pun menerima syariat sembahyang 2 rakaat pagi dan 2 rakaat petang. Itu je. 2 rakaat pagi, 2 rakaat petang. Itu sembahyang yang difardukan lah. Tapi itulah yang jadi amalan pun. Tapi amalan sunat yang lain mungkin adalah. Tapi amalan sembahyang sebelum sembahyang 5 waktu sehari semalam adalah 2 rakaat pagi dan 2 rakaat petang. Rakaatan al-fajri.
Bukan rakaatul fajr, bil ashi wal ibkar. Wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar. Itu dia punya rujukan dalilnya. Setengah mufassir mengatakan itulah dia 2 rakaat pagi dan 2 rakaat petang. Ya, rakaat wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar, pada waktu petang dan pagi. Bertasbih memuji Allah Subhanahu wa taala itu direalisasikan 2 rakaat pagi dan petang tersebut. Wallahu a'lam. Itu yang disebut dalam kitab-kitab sirah dan kitab-kitab tafsir lah. Okay, ada persoalan lain? Okay. Allah Ta'ala alam. Terima kasih banyak Ustaz Dr. Haili. 3 soalan yang kita terima pada tengah hari ini. Apapun kita ucapkan terima kasih kepada Ustaz Dr. Haili sudi meluangkan masa bersama dengan kita pada tengah hari ini membincangkan 2 doa yang masyhur dianjurkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga kita doakan Ustaz Dr. Haili dikurniakan keberkatan pada usianya, ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ziyadatan fil Allah. Macam mana? Wa aslih li apa? Waj'al hayata ziyadatan li fi kulli khair. Jadikanlah pertambahan hidup ni kebaikan pada benda-benda yang baik insya-Allah. Amin insya-Allah. Kita doakan semoga Ustaz Dr. Haili dikurniakan kesihatan tubuh badan yang baik untuk mudah lagi berdakwah dan beribadah di sisi Allah Subhanahu wa taala di samping keluarga yang tercinta. Dan juga kepada semua para penonton yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala yang setia menemani daripada awal sehingga akhir, moga-moga anda juga mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Cuaca cantik tengah hari, petang belum tentu lagi. Kita tunggu apa berita pada hari ini di mana kawasan akan dinaiki air. Apapun kita harapkan Ustaz Dr. Haili, berikanlah ku hidayah agar dikuatkan iman yang lemah. Moga diberkati hidup ini menuju bahagia yang kekal abadi. Doa juga mohon yang terbaik dalam hidup. Terima kasih DJS yang sentiasa menghiburkan kita. InsyaAllah. Okey, baik. Terima kasih saya ucapkan kepada tim PKIL KWSP yang menaja program ini. #GrabPahala Road to Jannah. InsyaAllah panjang umur dan murah rezeki diizinkan Allah. Kita jumpa lagi. Salah silap harap dimaafi. Moga dakwah dan pertemuan ini diberkati. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. يا حبيبي أنا قلبي معاك واللي سهران وياك على بلدي المحبوب وادي وديني زاد والدي بطوعتك يا حبيبي أشرق البدر علينا فاختفت من كل قدور أنت يا صفي يا الله أنت يا قليل صلى الله عليه وسلم يا حبيبي أشرق البدر علينا فاختفت من كل قدور أنت يا